Hai semua, saya Samuel Isaiah, ataupun lebih dikenali sebagai Cikgu Sam. Saya merupakan pengarah program di Pemimpin JSL, sebuah badan bukan kerajaan yang bekerja untuk memantapkan pembangunan profesionalisme guru. Dalam sesi perkongsian saya dalam kolokium kebangsaan anjuran PPD Padawan, saya akan berkongsi mengenai apa yang diperlukan oleh seorang guru menjadi lebih inovatif dan menjadi leaders of the education ecosystem. Ikuti slot saya dalam kolokium kebangsaan ini. Bye!